selamat pagi. Waalaikumsalam dan selamat pagi. Fikran sihat? Alhamdulillah sihat hari ini. Sebelum kita mulakan sesi kaunseling individu ni, saya akan beritahu nama saya Nurul Aisyah Sofia binti Saiful Bahri. Saya merupakan pelajar kaunseling tahun ketiga dan kaunselor pelatih praktikal. Dan saya nak tanya Fikran okey dengan suhu bilik ke apa-apa? Suhu bilik okey, sejuk, nak panas betul. Jadi macam Fikran cakap sejuk, selesa ke nak saya Nak. Dah normal. Fikran sihat ni? Alhamdulillah sihat dan adalah beberapa hari lepas dia macam saya terlalu macam kerap rasa sakit kepala. Tapi memandangkan beberapa hari lepas macam semalam dah kurang dah sakit kepala tu. Hari ni okey dah. Macam Fikran cakap Fikran ada 2-3 hari lepas kerap sakit kepala kan. Dia tahu sebab tu? Kalau sebab tu dia macam lebih kepada saya kurang tidur awal. Dan lebih kepada macam lebih berjaga dan tidur saya kurang. Dan sebabkan hari tu dah tahu saya macam lebih kepada macam buat banyak kerja dan menangguhkan kerja, jadi saya terlalu banyak buat kerja yang tidak sepatutnya saya buat lah dan memakan masa yang panjang. Jadi disebabkan Fikran selalu tangguhkan masa buat kerja tu, lepas tu Fikran terpaksa kata kejar balik buat masa tu, yang membuatkan Fikran waktu rehat tu terjejas lah kan. Boleh share kerja apa yang Fikran buat tu? Kejaplah saya introduce myself dulu. Okay, supaya lebih jelas lah. Okay, nama saya Muhammad Fikran bin Jamaluddin dan saya berasal daripada Tawau Sabah. Merupakan pelajar tahun ketiga juga di Fakulti Psikologi dan Kerja Sosial. Sorry, dekat saya kering sikit. Lepas tu adik-beradik, saya ada 5 orang adik-beradik dan saya anak paling last lah atau bongsu dalam adik-beradik. Terdiri daripada 2 kakak dan 3 lelaki lah. Dan saya paling bongsu, kakak, abang-abang kakak baru saya. Okay, lepas tu saya merupakan juga bekas pelajar Form 6 dululah di Tawau. Dan sekarang di UMS lah mengambil degree. Untuk lihat lagi lebih dalam, mungkin saya boleh explain tentang tadi kamu tanya pasal apa? Yang Fikran buat kerja apa yang sampai tertangguh tu. Kerja tertangguh tu. Lebih katakan macam saya terlalu banyak distraction lah. Banyak pengalian isu, macam contoh saya sepatutnya buat kerja tapi dalam masa yang sama saya keluar berjalan, lepas tu pergi beli barang, mengurus dan mengemas barang saya. Baru-baru sampai KK kan, lepas bercuti sepanjang semester break ni. Dan selain itu saya juga terlalu lebih kepada distract diri saya dengan main game. Jadi apabila kawan saya beritahu tentang kerja-kerja yang tertangguh, tapi saya kelam kabut lah katakan, jadi saya nervous dan saya lebih macam kerap membuat tu kalau macam kerja belum siap, saya akan siapkan sampai siap. Saya tidak mau menangguhkan kerja saya lah. Jadi sebabkan saya terlalu banyak buang masa sebelum saya buat kerja, jadi saya terlalu push diri saya sehingga saya selalu tidur dalam jam 3 ke jam 4 lah. Lepas tu bangun balik jam 5, tidur balik. Lepas tidur balik, bangun dalam jam 7 bersiap ke kelas. Nah, disebabkan tu beberapa hari kepala saya sakit. Tapi start semalam saya tidur awal dan ada juga lah sedikit sakit, tapi saya minum Panadol. Tapi tidak boleh kerap lah sebab Panadol tu dia terlalu tinggi dalam dos dia tinggi daripada ubat dari klinikal lah. Sebab dia mau efek awal kan, dengan efek lebih efektif. Kejap, saya silent phone dulu ni. sorry. Dan itulah, saya sudah selesaikan kerja saya dan ada lagi kerja yang akan datang lah yang belum saya selesaikan. So that's all lah sebab sakit kepala saya. Daripada Fikran share, Fikran baru je balik ke universiti. Dan yang Fikran diberitahu oleh kawan-kawan yang banyak lagi kerja yang berkaitan dengan akademik Fikran belum buat lagi. Itu menyebabkan Fikran macam rushing untuk siapkan, sebabkan waktu sebelum ni Fikran banyak keluar semua tu dan main game. Saya nak ucapkan tahniah kepada Fikran kerana Fikran tahu dah macam mana untuk atasi tu dengan
mengambil ubat yang sakit kepala, tidur awal, lepas tu buat kerja tu walaupun terpaksa lewat malam. Ya. Lepas tu sebelum kita lanjutkan lagi sesi ni akan dirakam seperti yang Fikran lihat untuk tujuan penyediaan saya. Dan sesi ni ada limitasi kerahsiaan. Limitasi yang terlibat adalah sekiranya Fikran berisiko mencederakan diri, pasangan, orang kurang upaya, orang tua, kanak-kanak, dan sekiranya saya disempurnakan oleh pihak mahkamah, saya terpaksa memberitahu maklumat yang dikehendaki sahaja dengan persetujuan Fikran. Ya, saya setuju balik. Sesi sebelum tu saya nak tanya, Fikran pernah join sesi individu ataupun kelompok? Ini merupakan sesi yang ketiga untuk individu. Kalau kelompok saya pernah mengikuti sesi dari tingkatan 6 lah, kelompok. Tapi yang kelompok tu lebih kepada sesi bimbingan lah, kelompok bimbingan. Sorry. Lepas tu dalam yang macam, kalau sesi yang ni, sesi kelompok saya pasti macam sesi 1, 2, 3. Ni sesi keempat untuk kelompok. Kalau yang individu ni sesi ketiga untuk individu saya lah. Seperti yang Fikran cakap, Fikran kiranya dah dua-dua lah ada pengalaman kan, individu dengan kelompok. Boleh try share apa yang individu, yang sebelum ni setiap kaunselor kan lain kan, dia punya cara tu. Kalau yang individu yang pertama, dia lebih kepada, dia mendekatkan diri saya dengan lebih kepada pasal family lah. Sebab saya tahu bonding family saya tidak seberapa rapat. Lepas tu banyak lagi kepada masing-masing ada dunia masing-masing lah. Jadi saya macam try ke counselling tu untuk tanya, adakah saya perlu biarkan penerapan yang macam ni sampai saya ke dewasa, atau saya lebih kepada mendekatkan diri saya dengan dorang lagi semula. Saya try lah. Tapi saya punya counselor yang sesi pertama tu dia lebih kepada macam, what's my thoughts ataupun apa yang sebenarnya saya mahukan lah dalam keluarga tersebut. So dia capai lah matlamat yang saya pergi counselling macam mana. Kalau yang sesi kedua ni dia lebih kepada, macam mana cakap ya, lebih kepada macam, kalau boleh macam mana saya handle my financial stabilize lah. Dia lebih kepada beri bimbingan tentang cara pengurusan wang saya punya keluar masuk. Lepas tu saya punya penggunaan harian dan bulanan macam mana. Jadi wang masuk, duit saya masuk, macam mana saya handle, apa yang perlu saya beli dan kehendak dan keperluan, begitulah. Kasih perbezaan yang mana satu signifikan yang saya perlu fokus dan tidak fokus. Jadi sebab masa sesi counselling kedua tu saya memang betul-betul dalam fasa kewangan yang terpuruk lah. Family tiada bagi duit sebab ada masalah kewangan di kampung. Lepas tu saya punya pinjaman pun masih belum dapat ataupun belum dikreditkan lah. Jadi saya lebih kepada struggle dalam masa yang sama, saya kan belajar. Dan saya belajar tapi dalam masa yang sama saya tiada kewangan. Jadi sebabkan itu saya rasa sangat terbebankan lah. Dan disebabkan sesi yang itu dia galakkan ada ambil inisiatif lain, ada lebih kepada penerapan inisiatif yang macam cari kerja ataupun ikut-ikut program yang memberikan wang lah, ataupun memberikan bekalan-bekalan makanan begitu. Tapi saya lebih prefer ikut yang cari inisiatif kerja part time. So saya ada ambil part time semasa sesi kedua tu, saya beritahu saya ambil part time lah. Dan dia explain adakah saya okey dengan part time tu, adakah dia membuatkan part time saya tu atau macam mana. Saya cakap dengan kaunselor saya lebih stabil lah sudah. Setelah beberapa bulan part time, lepas tu baru saya punya pinjaman tu dikreditkan lah. Dan family ada sudah bagi duit, jadi saya stop sudah part time. Sebabkan time tu saya rasa when I need my self financial, so I try to get myself for myself lah. Lebih kepada macam kalau saya perlukan duit, saya cari sendiri daripada saya menunggu lah. Dan kebanyakan dorongan tu pun selain daripada kaunselor sesi kedua, dia lebih kepada bantu daripada rakan-rakan lah, kawan-kawan saya yang macam antara saya ke kerja part time, ambil saya dari kerja part time. Lepas tu kalau macam saya time betul-betul memerlukan bantuan duit makanan, mereka yang akan belanja saya makan. Bukan dorang bagi duit tapi dorang suruh saya beli, tidak, dorang akan belanjakan saya makan. Macam tu. Berdasarkan yang
pengalaman yang Fikan share. Okay, yang pertama saya rumuskan sikit-sikit. Pertama berkaitan dengan apa yang Fikan nak dalam family Fikan. Yang kedua yang perusahaan kewangan lah. Di mana Fikan macam ada mengalami sedikit masalah kewangan, iaitu pinjaman tidak diluluskan lagi, lepas tu family tak bagi pada tersebut, dan scenario yang Fikran lakukan dia mengambil part time. Lepas tu Fikran juga ada support sistem yang baik lah, iaitu kawan-kawan Fikran belanja, walaupun bukan bagi duit tapi belanja makan. Okay. Nampaknya Fikran dah banyak ada pengalaman, dan bagi saya tahniah kepada Fikran dengan kaunselor tersebut sebab berjaya, orang kata berjayakan sesi tu. Okay. Seterusnya saya akan orang kata remind balik yang sesi individu ni dijalankan 6 sesi, 6 kali lah pertemuan kita, dan sesi ini mengambil tempoh masa selama 45 minit hingga 60 minit. Fikan dah maklumkan yang ya, daripada borang yang saya isi tadi lah ya. Ya, berkaitan dengan borang tersebut. Lepas tu sesi ni apa yang kita cakap akan kat sini je, tak ada bawa keluar ke tempat lain. Jadi orang tak tahulah apa yang Fikran share ataupun Fikran bagi tahu kat saya, dan orang lain tak akan tahu pasal ni. Adalah kerahsiaan lah, kejagaan. Okay, so Fikran ada apa-apa nak share hari ni? Macam saya boleh lihat lah ketika kerahsiaan yang mana sesi pertama yang saya pernah ikut dan sesi kedua yang saya ikut, apa yang saya bahas kan memang habis di situ lah. Dan memang ada juga tertakluk apabila etika kerahsiaan itu terbatal ataupun saya sendiri yang ingin bagi tahu lah. Tapi just yang macam semasa sesi 1 dan sesi kedua yang berlainan konselor itu, saya lebih kepada macam boleh bagi tahu apa yang sekadar saya share lah, yang sedikit, bukan yang terlalu rumit begitu. Jadi saya boleh faham lah tentang etika kerahsiaan itu. Jadi kemungkinan Fikran boleh faham disebabkan Fikran dah kata banyak kali join sesi kan. Jadi sepanjang sesi tu Fikran nampak ataupun perhatian apa-apa yang Fikran share tak ada pun yang terbocor ke apa. Jadi Fikran percayalah pasal literasi ataupun kerahsiaan tu. Faham, boleh buat. Fikran ada cakap yang Fikran merupakan pelajar tahun 3 psikologi kaunseling. Macam mana lah dia punya proses Fikran pengajian? Kan Fikran dia kata tahun last lah. Tahun memandangkan ini mau mencecah tahun yang last lah, tahun terakhir saya sebagai pelajar tahun ketiga. Dia lebih kepada satu, mungkin disebabkan tekanan lah juga, ada juga beberapa tekanan daripada, mungkin ini pemikiran saya sendirilah, di mana saya selalu berfikir mau habis sudah pengajian tapi saya punya financial belum ada yang macam mencapai tahap yang saya mahukan begitu. Lepas tu ramai lagi rakan-rakan saya yang di kampung, yang sekarang di sini pun ada yang sudah habis belajar, lepas tu sudah ada yang bekerja, kira macam orang jadi self independent sendirilah daripada saya. Jadi saya macam berpandangan negatif. Kenapa? Mungkin adakah saya masih patut teruskan atau tidak? Tapi dalam masa yang sama saya kan masih belajar. Dan kira macam alang-alang sudah menjeluk Pakasam tu, biarlah sampai ke Pangkalengan begitu. Maksud alang-alang sudah saya belajar, saya kasih habis lah. Saya jenis yang macam, ialah dugaan sebagai pelajar ni dia akan satu negative thing, akan berfikir untuk berhenti, untuk bilang orang bolehlah kerja terus. Sebab tertengah isu semasa sekarang yang beredar, mungkin sebabkan banyak yang mengatakan pembelajaran itu tidak penting, pembelajaran itu macam orang sekarang lebih memandang nilai mata uang berbanding dengan ilmu pengetahuan. Jadi disebabkan, tapi saya tidaklah mau nyapu rata ataupun kasih semua sama rata, ada pandangan begitu. Masih ada still 70% yang akan berfokus lebih penting mengambil pengajian daripada cari uang dulu. Sebabkan ilmu kita boleh dapat mengelakkan apa yang tidak patut berlaku di masa depan. Jadi kalau ikutkan daripada salah sila adik-beradik saya pun, semua jenis yang berpendidikan lah, tapi mereka menetapkan haluan masing-masing. Contohnya kalau kakak saya, dia just
dia memiliki kemahiran daripada seni yang sulung lah. Dia memiliki daripada kemahiran yang sangat bakat dalam seni, dan dia merupakan salah satu makeup artis lah di Malaysia. Jadi tapi kurang untuk di Semenanjung, dia lebih kepada Borneo punya lah. Ya, itu kakak saya yang paling sulung. Kalau yang abang pertama saya, anak kedua, dia lebih kepada sambung, dia sampai diploma saja, tapi bagian bidang perhotelan lah dan kulinari. Jadi disebabkan itu dia lebih cenderung untuk berkaitan dengan hospitality, lebih kepada macam urusan-urusan hotel, lebih kepada bagian dapur-dapur dan chef macam tu. Itu abang saya yang pertama. Dan abang kedua saya lebih kepada macam dia, abang kedua dan kakak kedua saya ni sama tahap dengan saya, tapi bezanya abang kedua saya lebih kepada yang salah satu ambil degree awal lah, ataupun yang betul-betul lompat daripada kakak pertama dan abang pertama. Sebab yang pertama ni dia tak habis sampai diploma, tapi abang pertama saya sampai diploma. Tapi start abang kedua saya ni dia cecah pergi degree. Jadi disebabkan dia sudah cecah ke degree, yang saya dengan kakak saya ni pun cecah juga ke degree. Tapi biasanya saya tidak ambil diploma, tapi saya ambil STPM. Tapi kalau abang dan kakak saya, yang abang kedua dan kakak kedua saya, lebih kepada diploma dulu baru degree lah. Okay, saya explain balik tentang abang saya yang kedua dulu. Boleh. Abang kedua saya ni dia ambil diploma bahagian geografi, tapi start degree dia ambil geofizik dan radiologi. Jadi dia lebih kepada, dia ni kriteria adik-beradik kami ni masing-masing ada ikut bakat masing-masing. Jadi means ada speciality lah. Contohnya abang kakak saya kan bagian seni, abang kedua saya lebih kepada suka yang bagian berkaitan dengan mengemas dan makanan apa semua. Dan abang kedua saya ni lebih kepada suka adventure, dan lebih terbuka kepada alam semula jadi. Dan dia suka perkara-perkara yang mencabar, sangat mencabar lah, seperti extreme sport pun dia lebih dulu dari bawah saya. Dan tapi sekarang dia sudah kerja lah, sudah habis degree dia. Sebab dia lompat jam kredit jadi diploma dia, degree dia. Jadi 2 tahun je ada degree. Sekejap je, tak lama pun, 2 tahun setengah lah macam tu. Sebab sekarang dia sudah mau habis fasa intern, dan sudah intern dan sekarang kerja tetap lah, tapi di Indon. Sama juga adik-beradik saya ni, tiga-tiga dia Indonesia lah, kerja di sana dan belajar sana. Dan yang kakak kedua saya pula, dia ambil diploma nursing. Sebab dia lebih kepada macam mungkin masa arwah mami saya, dia lebih kerap menjaga daripada adik-beradik yang lain. Jadi bagian nursing tu memang lebih kepada dia lah. Dan dia terdetak untuk menjadi seorang jururawat, sebabkan faktor dia jenis yang pantang lihat orang sakit. Lepas tu kalau pasal ubat-ubat ni, dia lebih suka tahu pasal ubat. Dan saya ambil ikut jejak dia lah, sebab kami memiliki ketertarikan yang sama tentang kesihatan begitu. Tapi dia yang ambil bidang itulah. Dan dia sekarang pun sudah habis degree nursing juga. Jadi sekarang dia degree nursing di Jepun. Sekarang sudah mungkin tahun terakhir, dan mungkin sama macam saya lah, tahun ketiga sudah. Sebab dia 4 tahun diploma, jadi dia sekarang ke 3 tahun ke 2 tahun. Tapi macam dia tahun last untuk nursing lah degree dia. Dan saya pula pun mau masuk ke tahun terakhir untuk psikologis lah. Jadi sekarang ni adik-beradik kami ni memiliki haluan masing-masing. Jadi saya dari kecil memang tidak rapat seberapa dengan adik-beradik yang lain, tetapi dengan yang sulung saya rapat lah. Sebab saya tinggal serumah dengan kakak saya dari saya kecil. Berbanding dengan adik-beradik yang lain semua ditetapkan tinggal dengan keluarga-keluarga yang berbeza. Means dorang diangkat lah, tapi masih dalam surat lahir ataupun ikut dokumen kami memang adik-beradik sah, adik-beradik kandung begitu. Tapi disebabkan macam saya tengok abang pertama saya ni salah satu orang yang paling keluar dari comfort zone. Di mana dia berapa tahun saja, mau dekat 5 tahun dia kerja di Qatar. Jadi disebabkan itu saya nampak dia boleh ke sana. Saya pun macam mau try ke sana, tapi dia bagi tahu kalau mau betul-betul capai apa yang dia mau buat begini, kena sambung belajar lah. Lepas tu nanti dalam masa sambung belajar dia akan bantu dari segi kewangan apa semua. Sama juga yang, tapi my financial support is my biggest sis lah, my big sis yang paling sulung, baru dia.
baru saya lihatlah macam perbezaan. Kami setiap masing-masing ada kriteria masing-masing. Kakak lebih kepada seni, abang saya lebih kulinari, abang saya lebih kepada ekstrim sport ataupun lebih kepada alam semula jadi, kakak saya lebih kepada perubatan, dan adik dia muncul, saya sendiri. Dan hampir saya ikut, sebenarnya saya mau ambil kedokteran, tapi disebabkan time tingkatan saya tidak seberapa berminat, mungkin disebabkan pembelajaran dia cikgu lah kali. Mau ikutkan kalau cikgu dia lebih kepada pandang bulu. Jadi saya kurang tertarik. Dari tingkatan 3 tu sebenarnya saya mau masuk kepada science stream sudah. Sebab fasa tingkatan 3 ni PT3 dia lebih kepada tengok kecenderungan sama subjek lah kelulusan. Macam kalau saya lulus saya boleh masuk ke science tooling, tapi kalau kecenderungan bukan sebagai science tooling, tak dapatlah saya jadi doktor. Tapi yang mungkin disebabkan kecetekan cikgu-cikgu time dulu tu yang just dia pandai jadi boleh masuk ini apa semua, dia perlukan psikologi punya butiran apa semua. Dan satu lagi faktor mungkin sebabkan doktor ni dia tak, yang cikgu ni dia tak tahu berapa jenis pakar doktor yang ada. Mungkin dia fikir doktor bedah begini, tapi banyak lagi jenis doktor yang lain. Tapi disebabkan dorang ni yang jenis yang tak terdedah, lepas tu macam terlalu, mau katakan Tertutup ke maksud? Tertutup ke? Dia bukan tertutup, dia lebih kepada pandang bulu cikgu-cikgu dia. Jadi sebabkan tu saya macam sedikit terpesong lah. Saya nak tidak fokus sudah dengan belajar. Lepas tu mungkin rakan sebaya saya time tu pun yang jenis yang negatif lah, negatif. Kebanyakan memang negatif sebab saya budak bandar. Yang budak taman yang macam seberapa tu dorang lebih kepada terjaga sikit. Kalau saya yang budak bandar ni dia open selalu, sebab saya kalau dari kecil dia terdedah dengan persekitaran orang dewasa terlebih awal. Jadi sebabkan tu saya macam kecenderungan saya untuk jadi doktor tu dia turun. Dan adik-beradik saya yang lain tu macam agak kecewa lah. Sebab saya memang dari kecil saya cakap mau jadi doktor, tapi sebenarnya doktor bukan doktor yang bagian awam, tapi saya mau bagian ketenteraan. Tapi bilang abang kalau mau kejar. Sekali time yang tingkatan apa semua, saya lebih kepada macam hilang loss lah, hilang minat sudah. Sebabkan mungkin faktor pendidik tu sendirilah tadi. Sebab terlampau bias. Jadi saya tak mau cakap banyak pasal dorang, sebab memang saya pun okey je dengan dorang semua. Saya berjumpa pun okey. Tapi time tu kakak kedua dan abang kedua cakap sebenarnya still masih boleh approachable lah untuk jadi seorang pakar dalam kesihatan. Dan saya tanya, sebenarnya kau selalu ikut sesi counselling, apa pandangan tentang sesi counselling apa semua. Jadi saya join, dan salah satu kunci the main key sebab saya mau ikut program psikologi counselling atau counselling lah sebenarnya, ada satu cikgu, dia merupakan cikgu darjah saya time itu. Dan dia macam di sekolah dia memberikan saya sosok ibu yang macam saya tidak pernah ada. Sebab ibu saya masa sakit, dia memang sakit tenan. Jadi yang betul-betul fully care for me my big sis lah. Tapi saya tidak dapatkan kasih sayang ibu dari dia. Kakak tak dapat tunjukkan. Jadi cikgu tu dia tahu saya punya isu, dia tahu saya punya permasalahan semasa saya darjah. Jadi dia macam lebih menunjukkan sifat keibuan tu lebih banyak. Walaupun dalam masa yang sama sekolah tu dia ada 2 anak. Anak lelaki lah, abang dan adik dia. Dan di situ saya rasa macam, how can this teacher be a teacher, but sometimes dia tunjukkan sifat keibuan dalam masa yang sama. Dan saya terkejut. Saya cakap cikgu ni tak pernah mengajar, tidak pernah memberi pembelajaran. Maksudnya dia masuk kelas ganti, dia suruh ulang kaji apa yang perlu. Tapi dalam masa yang sama dia cikgu counselling begitu. Saya tidak expect lah, saya tidak expect banyak. Tapi dalam masa yang saya darjah tu, dia paling menunjukkan kasih sayang dan selalu look out for me. If saya macam tidak datang sekolah, dia akan datang besok, dia akan cari saya kenapa tidak datang sekolah semalam, ada masalah apa. Lepas tu kalau time rehat, saya lebih prefer dia akan panggil ke bilik counselling lah untuk teman dia makan apa semua. Dia macam lihat, kadang-kadang saya akan bawa kawan saya juga lebih kepada macam ya sesi di situ. Mungkin dia akan tanya saya apa buat hari, sama saya pernah menjawab borang-borang yang dia bagilah. Dan disebabkan itu saya lebih macam terfikir apa maksud counselling, apa faktor dan kelebihan counselling dalam kepada manusia lah, kepada individu-individu yang mungkin ada masalah tapi tidak terlihat ataupun dorang press dorang punya masalah.
Dan yang key point kedua pula, masa saya tingkatan 3, di mana saya pernah saya lost. Cikgu konseling saya time tu ataupun Umi, kami panggil Umi, dia yang selalu, sebab saya ada masalah kehadiran ataupun datang lewat ke sekolah. Saya ni bilang orang kan, walaupun tingkatan 3 masih junior untuk sesi pagi, saya merupakan, dia dapat title raja paling lambat ke sekolah. Dalam jam 7 kan sekolah masuk pagi, saya akan datang dalam jam 9, 8 lebih, 9.30. Saya ada setengah beberapa macam 3 jam ke 4 jam ke sekolah saya lagi. Tapi saya yang dapat title tu. Dan saya pernah di approach untuk masuk asrama disebabkan kehadiran dan kelewatan saya yang sangat lebih lah. Dan situ saya dapat lihat selalu sosok pengganti sosok ibu yang dari Darja tunjukkan tu daripada Umi. Dia selalu tanya juga kalau macam perlukan talk apa semua, datang ke dia, jangan ke cikgu-cikgu lain lah. Dia cakap begitu. Lepas tu kalau ada masalah yang berlaku, datang je. Kenapa, dia tanyalah satu soalan, kenapa kamu nak mau masuk asrama sedangkan Umi sudah urus. Saya cakap dengan dia, saya masih ada kakak, dan kakak saya tidak bagi kebenaran untuk saya tinggal jauh dari dia, macam tinggal di asrama. Walaupun sebenarnya saya sendiri mau tinggal asrama, tapi bilang kakak kalau saya tinggal asrama nanti tiada yang tengok dia di sana. Maksudnya dia dengan dunia dia sendiri. Dan saya masih terpukul dengan kata-kata itu. Dia cakap, kalau kamu masih rasa ada family, go dengan family. Jangan sampai family tiada baru kamu cari. Jadi sebabkan tu saya terfikir konseling. Kalau saya nak mau jadi doktor, saya boleh jadi konselor kali. Saya try, dan saya ada juga tanya rujukan daripada cikgu konseling tingkatan 6. Dan dia cakap kecenderungan saya lebih kepada socialative, talkative lah person, lebih kepada mau bersosial dengan orang. Dan saya jenis yang memang jujur, saya sukar untuk menahan diri daripada menegur orang. Sebab masa di bandar ataupun pembesaran saya di bandar tu, saya lebih bergaul dengan orang yang lebih tua. Kepada pakcik-pakcik, kalau macam sampai pakcik tu yang tegur saya tak tegur dia, saya tegur balik. Lepas tu kalau pakcik tu tak perasan, saya akan tegur dia, dia akan bercakap lama begitu. Jadi even saya dari kecil, saya tak pernah biasa macam tidak terbiasa bercakap dengan perempuan, lelaki. Saya memang akan terdedah. Macam saya selalu dari kecil, saya akan bercakap dengan kakak-kakak lah. Sebab kalau ikut seumuran saya kurang bercakap dengan yang wanita ataupun perempuan seumuran saya kurang bercakap. Saya akan lebih biasa bercakap dengan yang lebih tua. Bercakap dengan orang, bersosial, bercakap dengan macam how your day to day, buat apa ni hari, lebih tu macam apa kakak buat besok. Sebabkan itu saya terbiasa untuk bergaul dengan yang lebih muda lah, seumuran dengan saya. Dan saya cakap mungkin saya mau try jugalah konseling ni. Dan buat masa tu semua adik-beradik saya terkejut saya dapat kos ni. Sebab orang dah expect saya mungkin dapat, sebab kalau tengok keberatan untuk ikut konseling ni, dia sangat jauh sebenarnya. First dalam peratus mungkin 5% saya boleh dapat untuk ikut ni program. Dan alhamdulillah saya dapat. Dan saya bersyukur jugalah sebabkan dapat tu pandangan adik-beradik saya lain sudah. Maksudnya dorang dulu saya main STPM tu, dorang macam mungkin saya tidak mau sambung belajar, mungkin saya mau kerja apa semua. Jadi macam mungkin saya daripada rasa mereka macam mana cakap, lebih kepada tidak percaya saya sudah. Lepas tu lebih kepada macam tak pandai, memang dia just mau buat apa, dia just ada cita-cita tapi dia akan capai. Jadi saya cakap untuk saya nafikan benda tu, saya buat. Dan lebih kepada kalau mau cakap saya suka, memang saya suka. Kalau mau cakap saya tidak suka, itu bukan saya. Dan lebih kalau macam lebih, kakak saya sebenarnya salah seorang yang sangat-sangat menyoal saya lah tentang betul kamu sambung belajar atau tidak. Ada betul-betul niat, dia cakap ada niat ke tidak, betul-betul mau lulus ke tidak, apa yang mau dicapai, kerja apa semua dipikirkan time tu. Saya cakap dengan dia, saya mau jadi pakar konselor, saya mau jadi seorang konselor yang berjaya, ataupun mendapat saya punya kerja yang beriringan dengan dokter. Sebenarnya saya boleh masuk kerja dengan dokter, tapi ialah kena ambil subjek lain lagi apa semua. Tapi dalam masa yang sama, dia juga boleh bagi saya peluang di tempat-tempat lain. Maksudnya pelbagai tempat saya boleh kerja, dan saya dapat kerja yang stabil dan masa depan saya terjamin. Dan dia start saya pujuk dia dengan small talk like that, dia baru approve lah. Pergilah belajar. Baru yang adik-beradik lain pun baru ikut.
Yang lain nih kalau kakak sulung cakap tidak, Tidak lah. ya tidak. Orang akan bilang orang, oke janganlah paksa. Tapi saya sendiri yang bercakap dengan kakak sulung. Sebab saya respect juga dengan adik-beradik yang lain. Sebab ini saya punya pilihan. Jadi saya nak mau bagi pilihan saya, orang yang try coba saya yang dapat. Jadi saya sendiri yang paksa diri saya bercakap dengan kakak. Dan kakak cakap yang penting kau belajar betul-betul. Bagi saya, oke. Dia bilang kalau tidak dapat dia kenapa semua, yang penting lulus dan kau still boleh kerja yang apa yang kau mau betul-betul, itu kau go on. Sebab dia bilang memang you akan lain berbeza. Walaupun dia sedar dia dulu mau sambung belajar, tapi disebabkan saya yang masih kecil dan ibu yang sakit dan bapak pun sakit time itu, dia korbankanlah pembelajaran dan dia begitu jujur dia sendiri nak mau sambung belajar. Tapi dia mau sambung diploma sekurang-kurangnya bagian seni. Dia macam mau jadi mereka fashion. Tapi dia cakap mungkin bukan hakikatnya ke situ. Sebab dia time tu lebih kepada materialistik. Dia tengok kami memang dari serba kekurangan. Dan kami banyak family. Tapi apabila family kami susah, semua tiada. Dan kakak memang sangat sakit hati apabila my late mother always help dia punya cousin, help dia punya younger siblings. Tapi time mama saya sakit atau mami saya sakit tu, seorang pun tiada yang datang lawat kami, seorang pun tiada mengulurkan bantuan. Tiada yang, kakak nak mau bantuan, kakak sekurang-kurangnya macam lawat sebagai keluarga, saudara daging apa semua. Tapi ini tiada pun dorang punya inisiatif ataupun langkah yang dorang buat untuk itu. Jadi kakak sangat independen dan saya memang mau cakapkan kakak jenis yang memberikan saya pandangan yang orang kan apa yang dia mau dia boleh capai. Dalam masa yang sama juga kakak ni dia lebih merupakan key figure saya selain tokoh-tokoh yang lain lah. Sebab dia dari kecil besar dengan saya. Walaupun saya dari kecil, kakak ni sebenarnya kasar. Tapi dalam masa yang kasar saya tahu dia memang lembut. Secara kasarnya memang dia tali pinggang hitam. Dia ikut apa? Karate. Saya taekwondo. Tapi dia nak mau saya ikut jejak langkah dia sampai ke bel hitam. Sebab saya kan di bandar tu kasar. Jadi kakak ni dia disiplinkan saya untuk ambil taekwondo untuk seni pertahankan diri lah. Sebab di bandar tu memang menipu kalau tiada pergaduhan. Jadi dia suruh saya ikuti itu. Sebab dulu dia pun dia perempuan, dia perlukan perlindungan begitu, dia dengan pertahankan diri sampai dia black belt dan nama dia memang dikenal lah sebagai Kak Long kawasan. Jadi saya cakap dengan dia, saya pun mau belajar begini untuk protect diri saya, tapi saya salah guna lah. Sebab mungkin dia sendiri pandang saya, mungkin saya salah guna kelebihan saya time itu. Dan saya disuruh saya berhenti tentai saya mau capai tali pinggang hijau ke merah. Dia suruh saya berhenti. Dia bilang takut nanti kalau betul-betul sampai ke tali pinggang hitam, saya yang meneruskan dia punya panggilan Abang Long kawasan apa semua. Jadi saya approve lah, saya sedar diri. Tapi dalam masa yang sama saya protect, saya cakap saya gunakan kelebihan tu untuk protect diri saya. Sebab saya ni yang diserang, bukan saya yang menyerang. Jadi kakak cakap, tapi dia respect saya punya pilihan. Kalau dia bilang saya nak mau berhenti, dia akan cakap je, okay, tak payahlah berhenti. Tapi saya cakap, nanti lah untuk bilang orang nak mau naikkan isu, saya mengalah. Saya boleh berkomprehensif apa semua. Okay, saya berhentilah. Saya dah ikut taekwondo apa semua. Okay. Sekali tingkatan dia suruh ikut balik, saya cakap saya tidak mau dulu. Sebab saya kalau ikut itu, saya kecenderungan untuk belajar saya kurang. Sama untuk training saya akan lagi banyak daripada belajar. Jadi untuk seimbangkan tu saya lebih kepada main sukan sudah. Sudah main taekwondo apa semua. Saya dah ikut taekwondo, saya dah ikut silat. Jadi saya ikut kepada sukan biasa, softball, kriket dengan rugby. Jadi kalau ada itu, saya tak mau lebih-lebih lah, cukup. Jadi kakak okey, tapi kakak ni dia tahu saya lebih kepada kalau belajar, dia tahu saya memang susah untuk belajar sambil duduk. Dia akan nampak saya mungkin orang katakanlah, mungkin orang akan main single handle, orang akan cakap saya ada ADHD. Tapi bagi saya untuk elak tu, saya memang elak cakap ADHD sebab saya ada cara saya untuk belajar. Saya mesti bergerak. Sampai kan time saya bersukan softball pun saya macam try ingat apa yang saya belajar. Jadi that's why saya macam psychology counseling, dia sebenarnya tidak seberapa mesti duduk betul-betul belajar. Tapi kecuali job exam, ialah itu ujian. Jadi saya cakap dengan dia,
Jangan risau, sebab psikologi konseling ini dia belajar ikut cara sendiri juga. Lecturer cakap duduk depan, tapi kalau fokus, kalau tidak fokus nanti baca balik nota, belajar sendiri, bolehlah dapatkan, faham. Sampai kakak cakap bilang, kalau tidak pernah lulus sampai betul-betul lulus, it's okay. Jadi dari adik-beradik saya ni semua berpendidikan. Ya, semua berpendidikan. Tapi yang orang paling tinggi sekarang 3 adik-beradik ni lah. Ya, adik-beradik yang kakak abang kedua saya dengan saya. So kami 3 orang yang sampai degree. Lepas tu sekarang ni kalau yang ikutkan bekerja ya, semua bekerja sudah lah. Yang kahwin pun kakak je kahwin, ada sepasang anak lah, laki perempuan. Yang lain ni belum, sebab tak tahu kenapa, mungkin abang ni mungkin ujung tahun ni baru bertunang kali. Tapi yang lain ni tak tahu kenapa, dorang yang anak kedua ni dorang mau saya kahwin dulu baru dorang. Saya pun heran, nanti saya cakap dorang je akan kahwin dulu baru saya. Berdasarkan fikiran, cerita pengalaman, cerita apa semua, semua cerita bagi saya menarik. Yang family ada adik Fikran sama belajar overseas apa semua tu, bekerja di overseas. Lepas tu Fikran berminat menjadi doktor dalam bidang tentera yang agak keras lah kan. Ya, betul. Disebabkan ada kekanan yang pilih bulu Fikran cakap oleh Cikgu Fikran macam agak terpensung dengan laluan yang sepatutnya, dengan faktor bandar, kawasan bandar. Dan Fikran cakap juga faktor bandar juga menyebabkan Fikran dapat kelebihan, iaitu bersosial secara yang baik lah, macam mudah bertegur dengan orang, cakap friendly lah, friendly, tak yang awkward lah jumpa orang time tu. Tak macam jangka nak bercakap dengan orang ataupun nak berinteract dengan orang apa semua tu. Lepas tu Fikran ada cakap juga, Fikran ada salah guna keistimewaan karate taekwondo tu. Boleh saya tahu adakah berlaku pergaduhan ke? Itu dia ada 2 tempat. First, sekolah ni saya pegang jawatan ketua kelas. Dalam masa yang sama itu time darjah lah. Time darjah ni saya punya badan mau katakan mau dengan saiz dengan budak tingkatan sama sudah, padahal baru darjah 5. Kali saya cakap jangan kacau kawan saya dalam kelas saya ni saya punya kuasa, nanti apa-apa kena masalah dengan saya. Time tu yang marah ataupun ajak pergaduhan tu darjah 6, abang-abang lah. Tapi dorang punya badan kecil-kecil sikit. Saya punya badan tak tahu kenapa, mungkin sebabkan besar, mungkin awal sikit besar badan saya time tu. Dorang ingat saya macam mencabar dorang tercabar. Saya cakap saya ada taekwondo. Saya cakap bagus-bagus. Saya akan memukul, mungkin lebih sakit atau macam elak daripada berlaku begitulah. Saya nak mau kakak datang ke sekolah lagi, sebabkan saya protek diri saya apa semua. Dan tidak dapat dihindarkan. Dan situ time tu kakak terkejut saya boleh lawan 6 lawan 1. Time tu budak darjah 6 tu ataupun abang-abang darjah 6 tu dia lebih kepada macam tak tahu, saya tegur dorang, jangan main dalam kelas apa semua, jangan kacau budak-budak kelas saya. Baru yang paling saya tidak boleh elakkan, dorang membuli kawan saya yang di kelas dengan minta duit semasa saya dalam kelas. Dan semasa time tu cikgu tiada, dorang limpas, dorang main masuk. Saya cakap dengan dia, saya ketua kelas, so respect me, macam hormat lah gini apa semua. Tapi mungkin percakapan tu masih budak-budak kan, mungkin agak kasar. Dan dorang tidak boleh terima teguran tu, dan berlakulah pergaduhan sampailah kakak dipanggil ke sekolah. Time tu baru macam mau darjah 6 apa semua kan. Naiklah nama saya bergaduh dengan 6 pelajaran darjah 6. Dan saya ni salah guna cikgu lah, macam Fikran ni belajar taekwondo apa semua, tapi dia kenapa dia sampai pukul orang. Tapi tiada yang mau percaya saya kecuali cikgu konseling tu lah yang saya cakap. Dia memang bagi tahu si Fikran jenis yang kalau cakap begini memang dia akan cakap begini. Dia kalau menipu pun mungkin sebabkan kerja rumah lah, kerja rumah nak buat itu dia akan tipu. Tapi kalau berkaitan dengan diri kawan-kawan dia tak boleh tipu sama orang-orang yang dia kenal. Dia tak suka menipu dengan orang yang dia kenal. Saya cakap, saya tak bercakap, time tu saya nangis. Saya cakap kan, daripada semua sekian cikgu-cikgu ni, dia yang betul-betul nampak saya time tu. Lepas tu baru pengetua sekolah, baru perasan saya punya ciri macam mana. Dan itu sebabkan saya berhenti. Dan satu lagi case, time tu kakak tahu saya bergaduh dengan kawan-kawan saya di bandar lah. Time tu bukan kawan betul, lebih kepada macam setiap kawasan bandar ni dia bukan semua budak bandar yang sama, dia lain-lain. Ni macam kawasan kampung ini, di bandar tu ada kampung juga, kampung kelapa.
kawasan perumahan orang-orang Cina. Lepas tu saya pun terkejut, budak balai bomba dengan balai polis kan, dengan budak hospital. Saya ingatkan yang bagi perspektif orang, kalau yang macam tinggal-tinggal sana mesti semua yang good boy, soft boy. But terbalik, kami yang macam yang try be a good guy, macam kami budak flat biasa aja, bukan flat sana. Kami macam kalau main bola petang wajib lah main bola. Tapi start ada beberapa kali dorang akan macam menyindir, mengulakan physical attack, macam pukul kepala. Kau ni macam start lah macam ciri-ciri bully tu ada. Dan saya akan tertrigger dengan benda tu. Dia cakap, kalau bukan saya kena, lagi okey lah. Tapi saya cakap kan, tapi if kawan-kawan saya kau buat kacau begitu, saya akan pukul. Dan tertrigger. Dan sampailah abang-abang dia panggil. Abang-abang dia time tu tingkatan. Dan saya mulalah bergaduh dengan budak tingkatan tu, darjah 6 tu. Dan disitulah yang betul-betul muktamad saya tak boleh ikut taekwondo. Kakak larang sudah, sebab sampai abang-abang pun saya berani pukul. Time tu macam mungkin saya tinggi saya macam karakan, macam abang tu saiz kawan saya sebut nama kawan saya boleh, yang sekosmet. Mungkin setinggi Jason lah. Tapi saya time tu setinggi just macam Iqmal. Saya kecil tapi saya berani lawan lah untuk memprotek. Tapi dalam masa yang sama, mula pergaduhan daripada saya sendiri sampailah besar. Dan sebabkan itu sampai macam ada pihak-pihak berkuasa datang, pihak polis. Tapi terkejut yang bergaduh budak-budak, bukan golongan remaja yang betul-betul remaja, orang dewasa bukan bergaduh, tapi kami. Dan start situ kakak tahu, kakak suruh saya stop lah taekwondo. Dia cakap, even kau nak taekwondo kau bergaduh, even kau taekwondo kau bergaduh. Tapi saya cakap itu untuk protek diri saya. Tapi kalau macam orang yang kacau saya lah yang macam terpaksa protek diri saya sendiri. Kakak cakap, okay, start ni kau berhenti taekwondo. Taekwondo ni pun mau cakap budak-budak bandar pun ikut taekwondo kawan-kawan saya. Jadi mungkin dia minimize dia punya perhatian di situ. Dia cakap, oh kau ikut taekwondo, kawan-kawan budak bandar pun taekwondo, sudah lah tak payah ikut taekwondo. Macam tu. Tapi still saya lepak dengan dorang dengan main bola, spend time masa jalan-jalan di bandar dengan dorang. Tu masih lah spend time. Hubungan tu masih kan, macam Fikran cerita yang Fikran di-stopkan main taekwondo sebabkan berlaku pergaduhan sampai kan pihak berkuasa apa semua. Betul. Tu ada. Dan kakak Fikran beranggapan yang kawan-kawan Fikran juga join taekwondo, jadi dan Fikran juga selalu keluar dengan kawan-kawan. Mungkin kalau ada apa-apa yang perkara buruk yang terjadi, mungkin kalau Fikran tak dapat protect, kawan-kawan boleh tolong Fikran protect. Jadi macam dia tak risaulah kalau Fikran stop, apa-apa jadi sebab ada kawan. Ya, masih ada kawan saya juga. Dan Fikran masih menjalinkan hubungan yang elok lah dengan kawan-kawan taekwondo tu walaupun dah stop taekwondo tu. Betul. Berdasarkan yang cerita ataupun pengalaman yang pergaduhan tu, Fikran ada tak yang nak menyambung balik? Sebab kan Fikran kan dah orang kata dia berada kat umur yang bantang yang boleh kawal emosi apa semua tu. Fikran ada terfikir balik tak macam aku dah emosi stabil dah, tak macam zaman yang kata tak berapa matang apa tu. Ada macam terfikir tak macam kalau ingat balik, kalau remind balik pasal dulu yang kenapa boleh bergaduh, saya akan rasa lucu jugalah. Sebab ini sepele tapi bergaduh. Tapi sampai bergaduh macam luka berat, berdarah apa semua, luka koyak-koyak apa. Tapi saya akan lucu sebab punca dia bergaduh macam tak matang tu, sangat tak matang. Kalau macam paling last saya pernah bergaduh pun yang betul-betul saya stop daripada bergaduh sebab melibatkan nyawa lah. Ni bukan side saya juga, tapi ada orang yang besar-besarkan cerita. Saya bergaduh time tingkatan 2. Time tu dorang tahu saya ada background taekwondo, dan yang lawan saya ni budak silat. Dia cakap, kau kenapa macam bilang namamu si Piko kan? Ya. Aku dengar kau budak taekwondo gini-gini. Jadi time tu budak taekwondo yang di sekolah menengah ni di minimize macam kau boleh pakai sikit kemahiran begitu apa semua. Padahal kawan saya taekwondo pun ada di sekolah tu, tapi dia tak berani kacau yang gitu sebab dia tahu itu masih still latihan. Saya kan yang stop latihan. Dan dia pun yang budak silat tu dia lebih kepada still on latihan, tapi dia kena suspend sebab dia memang nakal ataupun jahat. Bukan nakal saja, jahat lah. Dia terlalu ekstrim kalau time training. Sekali saya jumpa dengan dia,
pun dalam keadaan yang tidak seberapa baik sebenarnya saya berjumpa dengan dia. Sebab kawan saya datang ni mengadu, kau tahu kau tak datang semalam. Sebab first time saya datang sekolah kan, terus ada yang macam berlaku benda tu dengan kawan saya sendiri. Saya cakap, kenapa? Kau tak datang gak semalam? Iya. Kena kacau dia sampai kena bully lah, dia menangis, baru yang macam kena pukul kepala. Sebab dia ni tumbesaran kawan saya ni lambat, jadi dia punya badan kecil time tu. Tingkatan 2 pun masih kecil, kami sudah macam mau tingkatan 4 orang, saya tingkatan 4 sudah, tapi dia masih kecil, dia dibully. Saya cakap, kan siapa yang bully? Budak tingkatan 1. Saya terkejut, tingkatan 1 bully kau, tingkatan 2. Iya, dia bilang gini, menangis apa semua. Saya cakap, saya jumpa yang dengan tingkatan 1, saya small talk. Siapa yang kacau kawan saya? Kenapa dia minta maaf bagus-bagus? Walaupun dia abang tapi badan dia kecil. Saya wajar lah lelaki akan bergaduh, tapi pas bergaduh minta maaf ke apa semua, berdamai lah. Jangan yang macam akan ada dendam berterus-terus sampai mati pun tak akan settle. Pas sudah begitu, dorang yang tak puas, dorang tidak memiliki kepuas hatian sebab saya berani tegur dorang. Jadi dengan cara tu dia bagi tahu dengan kawan saya yang budak silat yang saya bergaduh tu. Time tu saya macam berkenal, tapi disebabkan dorang yang macam dorang cakap saya macam lebih kepada ugut dorang. Tapi saya cakap saya tidak ugut dorang. Saya mau jumpa siapa kawan kau yang kau bilang begini. Kali jumpa, no talk, terus fight. Yes, that's why aku cakap kan, if I remember kan, ada yang series Kahar High School apa semua kan, kalau saya ingat balik kan, kami lagi ekstrim daripada Kahar High Council. Saya cakap macam, ini lagi ekstrim yang sebenarnya real life yang berlaku lah. Saya cakap dengan dia sebab time tu baru kami punya pergaduan yang betul-betul yang dinantikan sekolah dengan budak lelaki. Saya terkejut. Saya yang tak pernah cari gaduh, saya yang ditunggu macam mau ada bergaduh. Saya pendiam di sekolah tu. Kalau saya belajar, tapi kalau macam bersosial dengan yang saya kenal, saya akan aktif. Tapi macam dorang si pikiran dia pernah marah, dorang macam mau tahu betul saya marah macam mana. Tapi lucunya time saya ada bergaduh tu, saya tidak senyum, saya tidak ketawa, saya macam yang how to be fight. Saya macam ni. Baru yang saya bergaduh saya ketawa lagi. So kenapa saya lucu? Saya cakap kan, kalau ikutkan betul ini bukan bergaduh yang betul-betul saya mau. Saya sampai dia cuba hayunkan pukulan, tendangan, saya boleh elak dan saya baik kali tolak badan dia macam daripada kena saya. Tapi yang paling lucu mula tu dia dapatlah pukul di wajah saya. Sebab saya masuk ke tandas kami luas. Baru laluan tu semua lelaki kumpul. Kali kami masuk, lucunya saya cari dia, saya ucapkan, betul kamu bergaduh atau mau just bincang sebab kenapa kau marah dengan saya? Saya cari dia begini, tak. Saya cakap, oh betul-betul dia mau bergaduh. Saya ucapkan, oh lucu juga lah saya ucapkan. Dan saya rasa macam mungkin mau cakap saya matang awal pun macam lucu juga. Saya mau cakap saya masih belum matang pun macam belum juga. Saya cakap mungkin sebabkan orang mau nama, mungkin macam nama kalau bergaduh naikkan apa semua kalau sekolah. Saya ketawa, saya lucu. Lepas tu saya bergaduh dengan dia pun tiada yang kalah, tiada yang menang. Dua-dua luka jugalah. Maksudnya orang mau yang lucunya student lain mau kami lanjutkan. Tapi bagi kami tu kami sudah tenang sebab rupanya permasalahan tu disebabkan dia salah dapat information, dia salah dibagi tahu, dikasih batu api. Dan dia cakap dengan saya masih marah dengan dia kan. Saya jujur lah, tapi dengan yang tak senda-senda sikit, masih juga marah. Saya bilang kan tak adil lah, kau main tumbuk muka apa semua tak adil. Saya bilang, oh sorry lah kalau kau tak puas hati tumbuk macam muka saya. Time tu kan baru berkawan baik. Saya cakap tak payahlah, sudah tumbuk muka saya cakap apa fungsi dia begitu, nanti luka mukamu. Sebab dia semboy tapi dia nakal, tu beza dia. Lepas tu yang lucunya dia bagi tahu besok saya datang sekolah, dia tunggu saya, dia cakap, so saya pukul yang budak tingkatan 1. Dia bagi tahu dia pukul yang tingkatan 1. Lepas tu yang tingkatan 2 kami ada yang dia pergi bergaduh juga petang. Lepas kami bergaduh, dia bergaduh lagi. Jadi saya memang saya teriakan dia memang jahat. Dia di otak dia memang kalau mau bergaduh. Tapi kalau rasa dia macam dipergunakan, dia akan marah orang yang dipergunakan. Jadi dia berbeza dengan saya. Di sini saya cakap, okay, gua bergaduh, saya enggak. Kalau saya orang mau kacau saya, baru saya protect diri saya begitu. Jadi kalau macam pikirkan sekarang mau bergaduh, walaupun lately lah memang ada lah yang akan menguji kesabaran, iman lah kalau bisa macam, kau ni gitu. Tapi yang dalam masa yang sama kan macam,
sepele je boleh boleh lakukan secara bercakap. Kalau enggak pun, kalau macam tak boleh bercakap, cuba diam dulu, bagi dia gap macam silent treatment. Kalau dia rasa dia salah, dia minta maaf. Kalau tak salah, kau ingat kau salah macam mana? Saya jenis yang tak boleh biar orang salah. Kalau macam orang salah, saya akan confront. Tapi saya akan minta maaf juga dalam masa yang sama. Sebab saya confront mungkin situasi yang tak mungkin emosi saya yang tak tahan, saya akan confront. Tapi macam tak apa, mungkin salah aku juga situ. Tapi sama-sama lah. Saya tak suka yang bergaduh lama. Kalau macam perempuan, ada yang marah dengan saya juga dulu, tapi saya try minta maaf balik dan dia cakap dia okey. Lepas tu kami tak bercakap jugalah sebab haluan masing-masing. Dan kalau macam sekarang, lately betul-betul for me tu ada balik stimulan untuk bergaduh tu sangat saya elakkan. Saya cakap daripada luka, saya tak, luka tu sakit, pergi kos lagi rawat, cuba elak luka daripada berlaku, kan betul. Jadi saya lebih, mungkin mau cakap matang, mungkin boleh lah, adalah matang sikit daripada segi pandangan begitu. Jadi kalau ada bergaduh pun, saya jenis yang jadi penengah sudah. Ada yang baru-baru berlaku di kolej kediaman saya, orang bergaduh apa semua sebab banyak lah, tapi salah satu dia bergaduh sebab mungkin barang di bilik dorang berebut. Jadi saya sebagai yang roommate yang nak mau ada pergaduhan antara housemate apa semua, saya tanya, kau apa masalah? Jadi jumpa, okay, settle. That's all. Saya jenis yang kalau boleh damai. Apa tu, berdasarkan fikiran cerita tu, fikiran jenis orang yang kalau orang kacau fikiran, baru fikiran mulakan. Ya, betul. Berbanding yang kawan seorang lagi, macam kalau nak gaduh, dia kerja gaduh apa semua. Ya. Dan seperti Fikran cakap sekarang, Fikran macam kalau boleh elakkan pergaduhan tu. Mungkin Fikran dah alami beberapa pergaduhan. Jadi Fikran tahu dah apa tu kelemahan, bukan kelemahan, akibat apa kepada Fikran apa kalau gaduh kan. Dan lagi Fikran dah, orang kata di usia yang matang, jadi Fikran boleh tahu dah kalau aku gaduh ni apa yang jadi, apa semua tu. Yes. Dan seperti Fikran cakap, kalau dengan jantina yang berbeza, contoh perempuan, Fikran akan minta maaf apa, ataupun slow talk lah kan orang cakap kan, dan dia terima maafan ataupun boleh terima. Kalau dia tidak terima pun saya okey jugalah. So pilihan masing-masing. Jadi tak ada isu lah. Contohlah orang tu tak terima pemaafan Fikran macam, dan wanita tu macam mana? If I already bilang, even bukan salah saya, apa tu pun salah saya juga kak, saya minta maaf. Tapi kalau macam orang sendiri yang tidak terima ataupun memang sudah bermasa muka lama, it's their choice lah. Dia punya choice. Yang penting saya sudah try untuk ada conversation, ada yang macam usaha lah mau bagi tenang situasi. Tapi kalau tidak, okay, so it's a point. Kiranya Fikran akan buat dulu effort ataupun usaha untuk berbaik. Tapi kalau dia memilih jalan yang sebaliknya, Fikran macam tak apa, bahagian Fikran dah settle macam tu. Tapi Fikran tak ada masalah kan dengan perempuan daripada yang tu lah, macam sekarang di usia yang matang ni. Sekarang ni mungkin ada, tapi tak seberapa betul pun, lebih kepada macam angin, tidak ada masalah apa-apa, masih boleh damai. Tiada yang melibatkan, saya jenis yang pantang dicabar apabila melibatkan fizikal lah. Tapi kalau fizikal ni pun saya akan berfikir baik kali. Ini anak orang, mungkin bapak dia sakit di rumah, kenapa sih kena pukul dia. Saya jenis yang okey lah, okey dah main aja mau naik. Kalau boleh, dia naik tangan kan saya yang elak. Kalau dia macam marah-marah mau mukul tendang, saya yang jangan lah. Lebih pada mengelak daripada apa-apa terjadi ni kan. Dan apa tu, masa menunjukkan yang terhad dah. Yang sebab agak waktu banyak sekali cerita Fikran, saya pun agak menarik berdasarkan cerita Fikran apa semua tu. Dan sesi ni kita akan tangguh pada masa ataupun tarikh kita akan tetapkan balik. Sebelum tu saya nak bagi tahu balik pasal limitrasi sesi kaunseling ni. Iaitu sesi ni dirakam. Lepas tu sesi ni limitrasi sesi ni akan terbocor ataupun kata orang luar tahu ataupun orang ketiga tahu sekiranya berkaitan dengan Fikran cenderung mencederakan diri sendiri, pasangan,
kurang-kurang upaya orang tua dan kanak-kanak, dan sekiranya saya disiplinkan oleh pihak mahkamah. Tapi dengan kebenaran fikiran juga dengan maklumat yang tertentu saja. Fikiran okey? Okey, boleh. Sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada Fikiran sebab sudi datang kat sesi pertama kita, dan Fikiran okey juga, macam enjoy ke dengan sesi Enjoy. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih. Okey. 55